Israel dalam negeri Kishan Muka Pula mengeluarkan masa untuk melawat Masjid Darul Makmur di Yishun. Beliau berkata, sambutan Hari Raya di Singapura berbeza daripada tempat-tempat lain. Menurutnya, meskipun ia satu sambutan keagamaan yang diraikan dengan penuh ketakwaan, Encik Shanmugam menarik perhatian gabungan faktor-faktor membolehkannya menjadi satu perayaan berbilang kaum. Beliau memberi contoh bazar di Geylang Serai di mana sebahagian besar penjual dan pengunjungnya terdiri daripada golongan bukan Islam. Begitu juga dengan majlis iftar. If you go to the iftars in the mosques, you see the support from the non-Muslim community as well, and the mosques going out to distribute to the non-Muslim community as well. So, and everybody takes it as part of life, this celebration, the fasting, and acceptance, tolerance, and beyond tolerance to actually support